Good morning guys. Hari ini guys, aku dan sahabat-sahabat aku seramai 4 orang akan ke Pulau Pangku guys. So kita tengok apa hasilnya kita nanti guys. Stay tuned, kita pancing dulu. Satu je. Padan. Kan dah bawa buku ni. Berakut mesti pemalasan. Tak boleh stand. Ai tak boleh stand lah. Ai newbies. Newbies. Jaga ban. Ni aku dah lah. Dia pakai macam tu. Oh. Ayah, angkat dulu, angkat dulu. Yahoo. Cuba mesti lu. Masuk aja, Bu. Tahu ayo leh angkat tangku. Ayah. Oh, GT. Solid kena. Oh. Baiklah. Eli. Ya, ada GT main ayo. Eli. Ya, saya. Aduh Eli. Kenapa slipper? Ani hang taman. Nak jebuk ah?
jumpa di Wow.